Assalamualaikum Kak. Saya dah habis 2 botol Kus Al-Hindi ni. Kahak senang keluar, batuk pun dah kurang. Alhamdulillah. Ya, syukur sangat-sangat. Kita memang dapat banyak feedback dan review yang positif daripada pengguna kami. Dia bukan sebab ajaib tapi sebab ada satu bahan aktif, nama dia Costunalite. Fungsi dia untuk bantu cairkan kahak dan mengurangkan keradangan. Jadi itulah sebab dia yang menjadi punca batuk. So kepada sesiapa yang ada masalah batuk berpanjangan, dada sempit, kahak pekat dan yang seangkatan dengannya, boleh try amalkan Kus Al-Hindi ni. Halal ada, kelulusan mesti pun ada. Jadi jangan risau, okey? Boleh klik link di bawah sekarang sementara ada promosi 50%.